Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Uh, terima kasih rakyat-rakyat media semua. Uh, Sidang media pada tengah hari ini ialah uh, apa yang berlaku dalam sebentar tadi uh, dalam Dewan Negeri. Ada dua isu. Yang pertama sekali tentang isu ahli uh, Parlimen Pendang yang diarahkan keluar dan digantung uh, selama dua hari uh, mulai hari ini. Kami pendapat bahawa provokasi yang dibuat oleh uh, Menteri dengan menyebut Nama pendang beberapa ulang kali Dan pendang terpaksa bagi respon kepada uh, Tindak balas ataupun tindak Berlaku pada pada jawapan Yang diberi di, di oleh menteri Saya fikir sangat tidak adil bagi, uh, bagi Pendang uh, yang Tidak dibenarkan bagi menjawab Jadi oleh kerana itu saya fikir eh uh, ini antara perkara yang diminta oleh provokasi yang saya sebut dan lewan tadi bahawa kalau menteri menjawab dengan provokasi dia akan menimbulkan suasana yang tidak tenang sepatutnya menteri fokus kepada menjawab apa yang dibangkit oleh eh uh, ahli-ahli parlimen waktu perbahasan yang kedua ialah uh, fakta yang dibangkitkan tadi jelas bahawa negeri-negeri uh, yang dikuasai oleh pembangkang ni tidak mendapat peruntukan yang seimbang sebagaimana yang disebut dan dewan oleh menteri. Sebagai contoh Kedah dalam jawapan tadi sebut bahawa ada 443 projek dengan 1.4586 bilion ringgit. Kelantan ada 4025 projek dengan peruntukan 2.4946. Terengganu 390 1.545, Perlis 153 dengan 560 juta kalau kita campur keseluruhan uh, peratusan yang telah diumumkan tadi, Kedah 4%, uh, Kelantan 7%, Terengganu 4%, Perlis 2%, keseluruhannya hanya berjumlah 17%. 17% berbanding dengan Sabah 18%, satu negeri. Satu negeri eh, jadi oleh kerana itu, data yang fakta-fakta uh, yang diucap dalam perbahasan membuktikan bahawa yang ini itu fakta yang betul. Bahawa keseluruhan projek DE di, di empat-empat negeri ini hanya berjumlah 17% ya, berbanding dengan dengan Sabah 18% Sarawak uh, uh Sarawak 15%. Kami bukan soal dengki ni, soal soal fakta. Ya, fakta bahawa dia sebut tadi negara pembangkang pun diberi kuota lebih daripada 50%. 50% ni kalau kita lihat termasuk Sabah Sarawak ni bukan pembangkang yang menyokong kerajaan hari ini. Pembangkang hanya Kedah, Kelantan, Terengganu, Perlis. Ya, di Jumlah. Jumlah lebih kurang 70% Jadi itu yang kami menangkikkan bahawa Jawapan menteri tadi tidak begitu uh, Tidak tepat dengan fakta yang diberi Dan saya minta supaya Speaker tadi berjanji akan Semak balik handset Dan uh, kita harapkan dia Fakta ini sebenarnya mengelirukan Dewan Dan kita akan uh, lihat jawapan uh, Speaker pada besok insyaAllah Itu sikit pada dengan saya dan saya minta Yang lain Sila. Dalam perbahasan tadi saya ada bangkitkan satu fakta posting uh, Facebook uh, Menteri sendiri bahawa beliau pernah di Parlimen ini tahun 2015 bahawa satu RUU persendirian untuk menunjukkan satu akta bagi menghalang seorang Perdana Menteri itu memegang jawatan Menteri Keuangan. Jadi hari ini beliau di dalam Dewan mengungkapkan perkara yang berbeza dengan apa yang diperjuangkan oleh beliau uh, selama ini. Jadi itu pun satu perkara yang perlu diperbetulkan. Teraz Berkaitan dengan uh, perbahasan tadi seperti mana dibangkitkan oleh Yang Berhormat Kubang Kerian, kita di sebelah oposisi ini mengharapkan satu uh, jawapan yang jelas ya, tidak ada provokasi. Provokasi seperti mana yang dijelaskan oleh Yang Berhormat Kubang Kerian. We are very professional. Kita nak dengar apakah jawapan sebenarnya. Jadi bila sebagai contoh kita sebut tentang kita tentang game changer, apa yang kita harapkan Uh, bukan sahaja kami di pihak oposisi Tapi juga pasaran di luar sana ya. Ramai ahli-ahli ekonomi, ahli-ahli akademik uh, Analis, uh, penganalisa pasaran Mengharapkan bajet ini akan membawa satu gambaran baru game changer Kerana ianya dibentangkan oleh seorang menteri keuangan Yang juga Perdana Menteri Dan dibantu oleh mereka yang cukup hebat dengan pelbagai formula Sewaktu mereka di luar sana Namun begitu harapan daripada seorang reformis ini kita lihat tidak ada sesuatu yang baru Ah, itu yang kita nak jelaskan apa sebenarnya ke arah mana yang kita atau kerajaan ini ingin membawa Malaysia. Kita nak tahu apakah aa, pendekatan atau pemangkin-pemangkin baru ekonomi sebagai contoh. Itu antara perkara-perkara yang perlu diberi penekanan. Pelabur nak tahu kita nak menghala ke arah mana. Apakah pemangkin-pemangkin baru, apakah bidang-bidang baru yang akan menjadi tumpuan kerajaan aa, hari ini. Kerana apa kerajaan pada hari ini dah umumkan bahawa Wawasan kemakmuran bersama dah tak jadi asas Jadi kalau dahulu Ada asasnya, ada frameworknya Dalam konteks wawasan kemakmuran bersama Sekarang dah tak ada, jadi itu persoalannya Apakah yang sebenarnya menjadi Game changer uh, kepada Kerajaan yang ada pada hari ini Jadi bila datang dengan penuh uh, provokasi Ini maka on our side We are waiting for the answer, kita nak tahu apakah Penjelasan, apakah jawapan Jadi saya rasa itu saya, sedikit ya, Kalau nak tambah, silakan uh, Uh, terima kasih kepada Yang Mohd Putra Jaya. Saya pun dalam perbahasan baru-baru ini saya menyentuh tentang masalah structural ekonomi Malaysia yang kita telah diberi perhatian oleh bank negara iaitu premature deindustrialization, deindustrialisasi pramatang yang menyebabkan ramai graduan TVET kita tidak mendapat gaji yang bermaruah dan pekerjaan yang yang baik. Jadi ini perlu diberi penerangan oleh Menteri Ekonomi sebab apa yang kami tanya sebagai pembangkang, hal tujuh negara itu amat penting. Apakah kerajaan bersedia untuk meningkatkan uh, KDNK dari segi pembuatan, manufacturing berbanding dengan services yang boleh menyumbang kepada pembangunan ekonomi tampak, real ekonomi berbanding financial ekonomi. Jadi hal-hal ini tidak dibincang oleh pandan. Sebabnya dia sibuk membuat provokasi kepada kami. Jadi ini satu benda yang amat mengecewakan kepada pembangkang dan kepada rakyat yang nak tahu hal tuju ekonomi negara. Jadi inilah antara perkara yang kami bangkitkan. Pendang-pendang. Okay, sila. Ini hero hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Uh, saya hari ini adalah ahli parlimen yang pertama uh, dalam penggal ini uh, digantung selama dua hari, hari ini dan besok. Uh, puncanya disebabkan oleh bila saya menyebut berkenaan dengan peruntukan yang digabungkan untuk Kerajaan Negeri Kelantan iaitu Royalty dengan uh, Annual Allocation yang sudah menjadi satu semestinya kepada Kerajaan Kelantan uh, Pusat untuk agih-agihkan kepada negeri. Saya bangkit dapat penjelasan supaya dia Royalty adalah satu perjanjian yang tetap yang wajib dia kena uh, tunaskan, kena lunaskan. Mananya peruntukan, ada uh, direct kepada Kerajaan Negeri Kelantan dalam bentuk kes seperti mana yang diterma tu dalam perjanjian uh, petroleum pada ketika itu. 1974 kalau saya tak silap 75. Akta 74. akta 74 perjanjian 75. Jadi bila dia ambil uh, peruntukan ini digabungkan dengan peruntukan tahunan kepada setiap negeri ini tak betul lah. Ini yang menyebabkan dia mengeluarkan perkataan badut kepada saya. Bila perkataan badut itu dalam menghina diri saya terus mempertahankan apa ni supaya dia menarik balik perkataan badut saya pula kenal. Lepas tu saya pula digantung sebab saya minta dia sebagai menteri ekonomi menjelaskan satu perancangan ekonomi yang mana rakyat sedang menghadapi kesusahan ataupun saya minta dia jelaskan perancangan infrastruktur untuk pembangunan di setiap negeri dalam negara itu yang saya tumpu bukan dia membuat provokasi menyebut perkataan-perkataan menghina mempelekehkan kerajaan dahulu kerajaan dahulu sekarang dah bersama dengan mereka iaitu BN ini yang menyebabkan hutang meningkat saya nak minta kalau boleh tadi kalau diberi peluang untuk dia break down segala perbelanjaan yang besar ketika kami mengambil alih kerajaan pada ketika itu semasa 2018 ditinggalkan oleh Barisan Nasional hutang negara lebih kurang 680 bilion dan diambil alih oleh PH selama 22 bulan diumumkan hutang negara telah menjadi 1.078 trilion Jadi ada satu disparity Ada satu uh, buffer di situ Ataupun di satu, dia, panggil, dia panggil perbezaan di situ Yang begitu drastik meningkat Kita nak dia breakdown Apa perbelanjaan besar negara Sehinggalah masa Dua tahun diperintah oleh PH Menyebabkan hutang negara meningkat sampai 1.078 trilion. Ini diumumkan oleh Menteri Kewangan sendiri. Ha, itu saja. Jadi saya hari ini saya mempertahankan hak rakyat walaupun saya digantung. Dua hari saya akur. Saya akan insya Allah saya akan keluar dan speaker pun tak perlulah meninggikan suara. Hanya beri uh, arahan, peraturan saya akan keluar. Tak perlu dengan sebab peraturan dah ada tak perlu tinggikan suara saya patuh. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya nak tambah sikit je. Kita duka cita dengan jawapan Menteri tadi. Daripada awal kita mengharapkan menteri uh, menyebut tentang isu yang paling banyak dibangkitkan iaitu berkaitan dengan royalti dan bayaran tunai kepada negeri-negeri yang ada petroleum, yang ada perjanjian dengan Petronas. Tapi sayangnya Menteri sampai sudah tak menjawab. Tetapi digambarkan seolah-olah kita semua ni tidak faham. Itu satu ungkapan yang boleh mengundangkan kemarahan daripada pihak kita. Jadi ini rakyat perlu faham bahawa kenapa kita semua bangkit marah sampai ada yang dihalau keluar Dewan ialah kerana cakap Menteri itu mengundang kemarahan kita. Dalam masa yang sama dia banyak mislead. Digambarkan seolah-olah kita tak faham dan akhirnya digambarkan seolah yang dibagi kepada negeri-negeri pembangkang itu itulah sahaja yang kita tuntut bukan itu sahaja kita tuntut walaupun fakta dia tak betul yang kita tuntut ialah bayaran tunai dan royalti itu yang kita nak hasil daripada petroleum jadi kalau seorang menteri ekonomi tak faham separation antara royalty dan juga consolidated fund ini satu masalah itu yang saya sebutkan dalam dalam dewan tadi Okay, terima kasih